tinggal kita. Kita berancangan diri bawah. Why the fish? Kau buat apa tu? Ada lagi mak? Cantik kan? Ha? Cantik kan? Boleh lah tu. Mungkin. Pipi tak pandai. Cepat dah, Angkat. Kecil Apa ni? Puyuh. Itu je. Tak siap lagi mak kejar. Besar tak? Tapi dalam ni nampak kecil. Kailah dapat apa puyuh? Aku dapat kecil sangat. Oh, dia pakai undur je. Oh, ya. Ya, jom kita undur je. Oh, ikan ni pun dah sebelum mati dah ada. Okay, terus. Mama, ikan. Ayo. Kita. Hai, ke kanan sikit. Okay, terus. Cik. Tak guna. Dah berat mengejut. Sampai dah. Dapat. Kakak memang ikan dapat ada ni kan kecil. Orangnya pun kecil. Kecil. Tak lembut lah. Bang, ini kakak punya tu. Patutnya. Oi. Tengah jauh umpan lagi. Sofia. Sofia mancing ke? Duduk sini pun. Sofia mancing ke? Ada apa ikan ke? Tak ada ikan pun masih tengok cerita. Ni lah. Banyak anak ikan dah sini. Dia kata ada kotak. Ya. Oh, bentang boleh makan ke? Acu kan rakam kakak. Oh, kakak angkat. Acu rakam. Ni dah siap dah. Dah. Acu rakam. Kakak. Kakak pergi mana ni? Jalan-jalan. Ni mancing lah. Seronok ke mancing? Seronok mancing. Dapat ikan tak? Dapat ikan. Mana ikan? Ikan. Besar. Aku dah kata dah. Kenapa? Di bawah sana dia dah terlucu. Oh, boleh situ. Kakak nak mancing? Allah dapat kecil tadi. Kecil mak. Kenapa mak dapat kecil? Ini macam dapat ikan besar je. Oh, dia tarik macam sang. Aduh. Ikan kecil elok lagi buang. Elok lagi bang. Dah mak. Mak mancing ke? Ha? Seronok mak? Pergi kat mak tu. Mak ambil Hafiz punya buku. Mak ambil Hafiz. Tu ikan besar lagi. Dapat ikan besar. Mana ada? Buka. Woi. Buang lah. Banyak sangat ikan ni. Memang lah.